شاء الله. ايوه بيت مال بيانات اللي من من جنبنا هذاك بيت ايش اسمه بيت وحده اسمها الخزنه تبع سمير سمير غيث الرداد سمير سعود غيث كيف ما فيها اتصال؟ يس ارسلتها انا طيب ابشر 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 اللي تبغى ابشر ولا يهمك الساعة كم؟ خلاص خير والله انا عندي شغل والله بس بتركه علشانك والله بجيب ان شاء الله ابشر ابشر الله يجزاك خير عسى في قروش جاهزة بس لا ان شاء الله مثبت عند الله باذن الله. رجعت ابو كنا. هلا. يا عليك السلام. هلا ماجد. يا ماجد. Dikatakan di situlah ke atas tu tempat Nabi Munajat dan dikatakan juga itu adalah dinamakan juga sebagai apa ni gua sejadah Ras Sajadah. Ini gua ni Ustaz ke atas tu dekat ada ada gua kat atas. Orang ada orang tu. Okey. Kau tu gua ni. Ha. Mana gua ni? Gua tu ada orang tak ada orang. Oh. Dalam tu gua ni. Ini dalam. Okey. Okey. Cirani behave. Dia pergi ni naik. Okey. Dia naik dia. Bukan ikut sini. Bawah dia bawah. Ambil gambar. Ambil gambar. Ya. Nak ada orang tak ambil. Okey, ambil gambar macam situ. Boleh tak? Dia tu orang ambil. Berlakunya ribut. Berlakunya ribut. Lepas tu baru menang lah. Sebab peperangan Khandak ni dia tempoh dia paling panjang. Sebulan. Hampir sebulan. Sebulan dia punya tempoh dia. Perang lah. Dan nah, itu itu di Gua Hira. Ini ini nama Bani Haram sebab ini tanah. Tanah. Kepunyaan ni lah. Kabilah Bani Haram. Kabilah Bani Haram. Dekat sini lah tempat ni tempat apa perkhemahan sebab perkhemahan ni tentera Islam dikatakan juga di masjid tu sah masjid Sabah tu masjid Khandak tu itu perkhemahan juga kan tempat kuburan.